Fisbun menyertai Pakatan Harapan. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan, saya harap pada 9 hari bulan ini, seberapa ramai yang mungkin akan keluar beramai-ramai untuk mengundi. Ajak semua orang seisi rumah dan kawan-kawan dan jiran-jiran keluar untuk mengundi. Undi Pakatan Harapan. Kami bukan saja nak menang, tetapi kami nak menang dengan undi yang terbanyak mungkin. Sebabnya, kerana kalau kami menang 100-200 undi ataupun 1000 undi, Najib akan kecoh. Dia bawa orang Bangladesh banyak. Ada undi yang diundi dahulu, ada undi pos, macam-macam dibuat dengan nak curi undi, nak masuk dalam peti undi. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita menang 10,000, 20,000, Najib tak boleh cari undi sebanyak itu untuk nak sumbat masuk dalam peti undi. Tuan-tuan dan puan-puan,